Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni saja nak buat kerja gila. Lepas hantar wife, tengok apa yang buat hari ni. Setting studio dalam kereta. Okay, tengok itu dia. Itu lampu. Ini mikrofon. Itu dia mixer, sound mixer. Saja nak cuba kerja gila nak tu barang-barang bawah kereta tu. Okay, so kita boleh try nak menyanyi ke, nak buat VO dalam ni. Okay, so ada kamera ada satu je. So nanti kita try. Kalau ada kamera satu lagi, kita try macam mana nak nampak proses dia kan. Okay, tak apa, nanti kita try dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malu rasanya mengatakan cinta kepada dia, kekasih Allah, kerana dia insan mulia, sedangkan diriku insan biasa. Ku ujuk jual hati dan jiwa, meluahkan rasa cinta membara di dalam pujian, ucapan selawat, tanda penghargaan seorang umat. Selagi upaya ku turuti ajarannya, apa terdaya ku amalkan sunnahnya, moga di dunia mendapat berkat, di akhirat sana beroleh syafaat. Kerana peribadinya aku terpesona, kerana budinya aku jatuh cinta, rinduku padanya tiada terkata. Nantikanlah daku di taman syurga. Ya Rasulullah, ku rindu padamu. Ya Rasulullah, syafaatkan aku. Sesungguhnya apa yang ku dambakan hanyalah cinta Allah yang esa, kerana cinta kepada Rasulullah bererti cinta kepada Allah. Kau tanya pada rembulan, mengapa cahaya berseri-seri? Yang dijawabnya kepadamu, kerana dikau cinta padaku. Ku persembahkan kepadamu sekuntum bunga mawar merah, kau terima sambil tersenyum, kembang yang harum kau cium. Bila saja halangan menimpa, kerana cinta ada, ku tetap setia. Hanya di kau dan asmara membuat hidupku bagai dalam syurga. Dua insan sedang bercinta, dua insan berjanji setia. Aku katakan padamu, oh sayang,
rasakan. Bila kau senyum, ku gembira. Bila kau sedih, ku menangis. Bagai taman rindukan kembang, Ku rindu wajahmu, oh sayang. di mana saja kau berada.